Bila tekan brek je mesti ada bunyi. Ini antara masalah paling glamour semua orang. Dia ada banyak sebab tapi salah satunya brake pad habis. Kenapa dia bunyi? Sebab tengok ni. Bila brake pad ni dah nipis, besi ni akan bergesel dengan permukaan disc. Bila brake pad habis, bunyi pun dah keluar tapi kita tak tukar, apa akan jadi? Disc rotor ni akan cakap, jangan makan seorang, aku pun nak makan sama. Dia akan berbelang macam ni. Efek daripada geseran besi tadi. Selain daripada tu, duit owner pun diajak makan sekali. Elok-elok satu barang, dah jadi dua. Ini untuk kereta Jepun model Alphard. Kalau kereta Conti, lain pula. Contoh model Golf ni, dia punya disc rotor belakang ni dah bergigi, dah berbelang. Tapi dia tak bunyi dan tak perlu lagi ditukar. Siapa tahu apa beza brake Conti dengan Jepun ni, kongsi dekat komen. Share sekali video ni banyak-banyak supaya orang lain pun boleh tahu sama.